Rang undang-undang Tuan Yang untuk di-Pertua. bacaan kali yang pertama. Tuan Yang di-Pertua, Peraturan Mesyuarat 18(1). Dengan izin. Tuan Yang di-Pertua, semalam pada jam 9.20, saya telah sampaikan pada pejabat Tuan Yang di-Pertua satu usul untuk menangguhkan mesyuarat di bawah Peraturan Mesyuarat 18(1). Dan saya baru baca jawapan daripada Tuan Yang di-Pertua yang menolak usul itu atas alasan kononnya usul, dan dengan izin saya baca perenggan yang berkaitan itu dalam surat Tuan Yang di-Pertua, iaitu usul itu melanggar Peraturan Mesyuarat 23 1/1/I. 23/I itu, dengan izin saya ingin baca sebab saya dapat ada kemungkinan besar usul saya telah disalah faham dan tafsiran. Yang berhormat, yang berhormat duduk dulu. Saya perlu. Yang berhormat duduk. Peraturan Mesyuarat 42. Apabila speaker menyampuk, yang berhormat yang sedemikian duduk. Kita sekarang bercerita peraturan Mesyuarat. So let's play with the peraturan Mesyuarat. Sebelum yang berhormat berhujah, saya tahu yang berhormat akan mengatakan kepada saya bahwa tafsir saya salah. Tapi yang berhormat saya jemput kepada yang berhormat Peraturan Mesyuarat 99. Tengok, 99. Tafsiran. You read for me. Terima kasih diberi peluang untuk membaca itu. Saya You read baca. for me yang berhormat Peraturan Mesyuarat 99. You read to me. Baca Peraturan Mesyuarat. Tuan Yang di-Pertua, saya akan buat itu selepas saya kata yang apa. berhormat, saya speaker. Saya menggunakan kuasa. Tadi saya kata apabila saya menyampuk, yang berhormat duduk. Sekarang saya jemput yang berhormat baca Peraturan Mesyuarat 99. Ya. Supaya semua dengar. Saya akan baca Tuan Yang di-Pertua. Maksud saya bukan. Yang berhormat baca Peraturan Mesyuarat 99. Jangan ingkar. Baca. Karena yang berhormat bercerita pasal Peraturan Mesyuarat 18. Sebelum yang berhormat berhujah, saya suruh baca dulu itu. Baca. Dengan izin. Sila. Saya baca versi dalam Inggeris dengan izin. Tolong Tuan Yang di-Pertua, saya tak mau diganggu oleh pihak yang tidak berkenan. Ya. Dengan izin. Dengan dalam bahasa Inggeris 99. The decision of Tuan Yang di-Pertua upon any point of interpretation of any of these standing orders and upon any matter of practice shall, subject to a substantive motion, move for that purpose, be final. And Tuan Yang di-Pertua may from time to time issue rulings thereon. Saya tidak ada apa-apa masalah dengan ini. Maksud saya, Subang duduk. Duduk Subang. No, you have to. Peraturan Mesyuarat 42, apabila yang berhormat menyampuk Peraturan Mesyuarat duduk. Karena yang berhormat sekarang ini membangkitkan Peraturan Mesyuarat 18. So let's talk about Peraturan Mesyuarat. Sit down. I will sit down. I will sit down. Duduk. Subang duduk. I don't want to quarrel with you. Duduk. I will sit down. Nanti duduk. Pasal saya sekarang sudah bercakap lagi. I will sit down. Subang, saya sekarang ini mau berhujah lagi. Selain daripada Peraturan Mesyuarat 99. Sila duduk. Peraturan Mesyuarat 42. But I must be allowed to explain what I want to say. Atas assurance itu saya akan duduk dulu. Saya akan duduk dulu. Okey. Ahli yang berhormat, Peraturan Mesyuarat 18(1) dan 18(2), ahli yang berhormat semua faham. Cuma diberi kebenaran oleh yang di-Pertua kalau 3 syarat ditemui. Ada khusus kepentingan orang ramai, perlu disegerakan. Dan yang di-Pertua mempunyai kuasa-kuasa untuk menolak, sama ada dalam kamar ataupun dalam majelis. Yaitu ahli yang berhormat yang berkenaan boleh baca. Selepas itu yang di-Pertua umum keputusan. Semua yang berhormat tahu ini. Apabila yang berhormat ditolak dalam kamar, Peraturan Mesyuarat 18(8) mengatakan tidak boleh lagi dibangkitkan dalam Dewan. Oleh kerana Peraturan Mesyuarat 99 mengatakan keputusan yang di-Pertua adalah mutamad. Kalau itu mau dipertikaikan, jangan berhujah dalam majelis. Buat usul bersendirian, jelas.
Siapa peguam-peguam dalam majelis ini? Pahamkah ini? Ataupun sengaja tidak mau paham karena ada agenda tertentu? Jangan hiritkan saya kepada ahli yang berhormat punya agenda politik. Jangan. Bermakna keputusan saya adalah mutamad. Dan itu dalam perkara 99. Ahli yang berhormat Subang bersetuju dengan ini. Tetapi ahli yang berhormat, kalau dia pertikaikan, sedangkan peraturan masyurat 8 mengatakan bahwa apabila keputusan dibuat dalam kamar tidak boleh dibangkitkan kembali. Ini semua dipahami. Tapi kadang-kadang oleh karena saya hati baik, bersimpati, saya suruh baca lah kadang-kadang untuk memuaskan hati yang berhormat semua. Tetapi ahli yang berhormat mengasak kepada saya. Belum buat usul, sudah buat press statement. Selepas itu apabila usul sudah dibaca, dibuang, buat press statement lagi. Siapa yang jahat? Semua speaker yang jahat. Tidak ada satu ahli yang berhormat pun yang tidak melanggar peraturan masyurat. Sila. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Saya faham 18/8 di mana usul itu tidak boleh dikemukakan dan tidak boleh dibaca. Itu bukan hasrat saya. Saya tidak sekarang minta saya membaca usul sepenuhnya. Apa yang saya ingin bangkitkan, Tuan Yang Ketua dengan hormat, alasan yang diberi dalam surat adalah usul saya itu melanggar peraturan 23/1/I. Coba baca ini sama saya yang berhormat. saya ingin bangkitkan. Baca sama saya yang berhormat. Saya akan baca. Terima kasih, saya akan baca itu. Saya baca 23I 23/1/I. Di mana ini berkaitan dengan soalan. Sebenarnya ini tak berkaitan dengan usul tergempar. Soalan dan alasannya sekarang. Sesuatu pertanian, ini fokus pada pertanian. Pertanian itu tidak boleh dikeluarkan berkenaan dengan betul atau tidaknya penerangan dalam surat-surat khabar atau penerangan yang dikeluarkan oleh seseorang bagi dirinya atau penerangan badan-badan kewangan. So jadi tidak boleh ditanya. Saya baca yang bahasa Inggeris itu lebih senang untuk faham sedikit. Saya yang berhormat, A bahasa question Malaysia shall not be asked whether statements in the press are accurate. Now, sebenarnya kalau Tuan Yang Ketua, satu usul tergempar adalah untuk merundingkan satu perkara, bukan untuk dapat jawapan untuk satu soalan. Ya. Satu. Yang kedua. Duduk dulu. Yang kedua. Saya akan menyampuk sekarang. Duduk dulu. Okey. Duduk. Tapi Ya, duduk dulu. Saya menyampuk. Peraturan masyurat 42. Apabila speaker menyampuk, duduk. Semua setuju nah? Apabila speaker menyampuk, ahli yang berkenaan duduk. Kena peraturan masyurat 42. Ahli yang berhormat Subang telah mengeluarkan hujah bahawa apabila menggunakan peraturan masyurat 18 itu dengan tujuan-tujuan tertentu. Tetapi siapakah ahli yang berhormat yang mengeluarkan usul di bawah 18.1 yang tidak berkenaan mengenai dengan undi tidak percaya? Sedangkan undi tidak percaya mengendaki keputusan dan pengundian. Siapa yang berhormat? Bukan daripada sebelah yang berhormat. Bukan. Saya saja yang mempertahankan integriti parlemen ini. Yang berhormat. Kamu semua tahu, tetapi masing-masing ada agenda. Jangan heret saya kepada agenda politik masing-masing. Sebelum yang berhormat bangkitkan usul ini, telah yang berhormat buat kenyataan akbar kemarin. Karena yang berhormat anticipate that I will throw it. Tafsiran saya bagi 23I ialah, itulah saya tolak dalam kamar. Oleh karena 23 tidak semestinya ruang lingkup terhad kepada persoalan pertanyaan menteri secara bertulis. Karena yang dibincang yang berhormat, yang kau mau bincang, yang berhormat mau bincang, ialah kenyataan-kenyataan Wikileaks yang tidak ada kesahihan pun sampai sekarang, yang cuma keluar di akbar-akbar. Why should I allow a speculation outside there that I think it is not concrete? Now you tell me, whether my decision is wrong or not. Why? If I allow that, I will allow anything under Rule 18. Mohon beri sokongan kepada Subang. Tidak ada mohon sokongan yang berhormat. Kalau ada point of order, saya selesaikan dulu Subang. Pasal sekarang ini yang berhormat, saya in a mood to cerita pasal point of order. Pasal saya ini yang berhormat dinampak kecil sangat oleh pengamal-pengamal guaman yang bertaraf internasional ini.
seperti Subang dan seperti Bukit Gelugur. Ini oleh karena speaker ini dari kampung yang berhormat, dipandang ringan. Tidak, dan Kalau bukan peraturan masyarakat, jangan yang berhormat cakap. No, ini sebab mengikut peraturan 21A itu, ini soal kabar angin penerangan dalam surat khabar. Tetapi Menteri Luar Negara terdapat bantahan yang rasmi. Yes. Ini Duduk berkenaan yang dengan berhormat. usul Duduk yang berhormat. tersebut. Jadi Duduk. ini bukan lagi Duduk kabar yang berhormat. angin. Duduk. Yang berhormat. Sebelum saya ambil tindakan di bawah 18.1 dan 2. Pertama yang saya buat minit kepada Setiausaha Dewan. Sila ambil maklum balas kepada kementerian-kementerian yang berwajib. Sebelum saya buat tindakan. Saya tahu Menteri Luar Negara terpaksa panggil duta Singapura datang untuk minta pengesahan. Jadi bagi saya yang berhormat, tidak semestinya oleh karena Menteri Luar itu panggil, masih lagi speculation dalam paper, ikuran daripada itu belum ada pun reaksi daripada orang sebelah, terus saya suruh benarkan untuk bahas. Dan saya mau tanya lagi Subang, I'm not finished with you ya. Kalau seandainya spekulasi itu dalam Wikileaks, ada nama-nama yang berhormat yang berkenaan tidak terlibat, will you bring it under 18.1? Tuan Wisma sudah habis, That's why I'm asking you a question. Thank you. First, saya balik pada isu tadi. Tuan yang betul-betul bangkitkan perkara bahawa saya telah buat kenyataan akhbar semalam dan nampak itu sudah jadi point of contention dengan Tuan yang betul. Now, saya perlu sebut ni, tidak salah sama sekali. Dan saya retreat ni untuk benefit parti semua, untuk Dewan ni. Tidak salah, tidak dilarang sama sekali untuk mana-mana ahli Dewan ni. Terima kasih yang berhormat. Mengemukakan usul. No, I have to finish my point. Terima kasih yang berhormat. Saya sekarang menyampuk di bawah peraturan masyarakat 42, maka yang berhormat duduk. It's not wrong, tidak salah untuk membuat kenyataan akhbar bahawa peraturan masyarakat 42 yang berhormat duduk. Tidak salah. Peraturan masyarakat 42. Duduk. Saya akan dengar dulu. Duduk. Iya. Saya akui, cuma saya bercakap bahawa apabila yang berhormat Subang buat kenyataan akhbar di luar sebelum usul saya terima, saya tidak mengatakan dia salah, saya cuma mengatakan nanti apabila saya tolak di-anticipate, maka saya lagi yang salah. Saya setuju dengan yang berhormat. Tetapi dalam menolak ini yang berhormat, itulah makanya saya suruh yang berhormat baca 99. Karena kalaulah tafsiran saya pada 231A itu salah, buatlah usul, jangan pertikaikan di sini, oleh kita dengan mempertikaikan masa telah membazir. Jadi adakah kesalahan saya di bawah ini yang berhormat? Karena 99 sudah cakap, mengatakan bahwa tafsiran speaker adalah tafsiran yang perlu diikut dalam sesuatu persidangan. Kecuali sesiapa yang tidak bersetuju buat usul. Tapi yang berhormat tidak mau buat usul. Mau pula bawa saya, mau refer interpretation yang berhormat, sedangkan peraturan masyarakat sudah nyata. Sudah yang berhormat. Saya tidak mau bertengkar lagi dengan soal 18.1. Yang berhormat sudah. Semua sudah dengar apa saya punya pendirian dengan soal ini. Yang berhormat sudah. Karena yang berhormat mengulang hujah-hujah lagi. Kalau tidak saya gunakan kuasa saya di bawah peraturan masyarakat 44. I did not repeat yang any berhormat, point. I am duduk just yang berhormat. answering. Yeah. I'm I not don't have repeating time any anymore point. to quarrel. I am Duduk. answering what you have asked me to answer. Dengan izin. No need. You answer also the same No, saya punya pendirian. I Sudah. have to. I don't even have to explain what is my position. Tuan yang di-Pertua telah bangkitkan Subang, isu usul sudahlah tak Subang. percaya. No, I have to answer that because you raised Sudahlah it. Subang, sudah. You raised it. I have to answer Subang, it. sudahlah. Tuan, Sudah. no, I listened when you raised it. You have to listen to me and Bentar. respond. Kalian yang berhormat, Tuan yang sekarang di-Pertua- ini saya menggunakan kuasa saya.